Saudara, bagi meninjau laporan cuaca semasa seluruh negara, kita bersama pegawai Met Malaysia, Nur Sazlinda Hanif. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk laporan cuaca pada petang ini. Baik, kita mulakan dengan status cuaca panas yang baru saja dikemas kini melibatkan kawasan yang telah ditandakan dengan warna kuning di sekitar padang terap di negeri Kedah dan juga di bahagian utara negeri Kelantan dan juga Terengganu. Bagi Pasir Mas Kelantan, keadaan status cuaca panas direkodkan pada tahap 2, iaitu pada suhu 37 sehingga 40 darjah Celsius. Selain daripada itu, di Sabah juga turut direkodkan pada tahap 1 di sekitar Kota Marudu melibatkan kawasan di sekitarnya dan suhu boleh mencecah daripada 37 sehingga 40 darjah Celsius juga. Baik, seterusnya kita lihat pula keadaan cuaca pada petang ini. Di sini dapat lihat keadaan hujan beserta ribut petir meliputi di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia dan kita dapat lihat keadaan lebih tertumpu di bahagian pedalaman dan juga di sekitar perairan Lembah Kelang di negeri Selangor. Keadaan hujan juga turut direkodkan agak berintensiti tinggi melibatkan kawasan di sekitar negeri Pahang dan juga di negeri Johor. Keadaan hujan ini kita jangkakan boleh berlarutan sehingga ke lewat petang nanti dan di sekitar bahagian utara ini hujan ini kita jangkakan boleh berlarutan sehingga ke malam nanti. Baik, seterusnya kita lihat pula pada Sabah dan juga Sarawak. Pada ketika ini keadaan hujan direkodkan di sekitar pantai barat dan juga pedalaman Sabah, manakala bagi Sarawak pula dilihat keadaan cuaca baik di hampir keseluruhan bahagian. Baik, kita teruskan dengan melihat keadaan cuaca di sebelah malam nanti. Met Malaysia menjangkakan untuk keadaan hujan beserta ribut petir masih lagi boleh berlaku melibatkan kawasan pedalaman semenanjung Malaysia dan menjelang keesokan paginya keadaan hujan lebih tertumpu di 1-2 tempat melibatkan kawasan di sekitar negeri Pahang dan juga sedikit di bahagian Segamat dan juga Keluang Johor. Baiklah, di Sabah dan juga Sarawak pula kita dapat lihat keadaan hujan pada sebelah malam nanti lebih tertumpu di bahagian pedalaman utara Sarawak dan juga pedalaman serta pantai barat Sabah turut meliputi di sekitar wilayah Persekutuan Labuan. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Met Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Selinda Hanif, Assalamualaikum dan jaga diri.